Jadi sebelum ni saya dah cover peranti terbaik di bawah harga RM1,000, kemudian peranti terbaik di bawah harga RM700 dan peranti terbaik di bawah RM500. Assalamualaikum dan hai, jadi video kali ni kita nak cover benda yang terakhir, iaitu peranti terbaik di bawah harga RM300. Kategori ni sebenarnya kategori yang tak popular. Kalau tengok kat YouTube pun tak ramai yang cover peranti terbaik bawah RM300. Tapi raya tahun ni saya nak cover juga sebab yalah, kita dengan ancaman COVID-19 lagi kan, kadang-kadang kita tak berapa ada bajet yang tinggi tapi kita memerlukan phone dalam keadaan terdesak. So dalam video ni saya akan listkan peranti terbaik di bawah harga RM300 untuk peranti terbaru dan juga Malaysia set. Jadi jom kita mula. So dalam video kali ini saya akan pecahkan kepada dua kategori, iaitu di bawah harga RM300 dan juga di bawah harga RM200. Untuk kategori ini memang jenama dia mungkin anda tak pernah dengar, contohnya macam jenama Nevos ataupun Wiko. Benda first anda perlu tahu ialah untuk peranti di bawah harga RM300 ni ialah peranti yang bukan untuk long term, dia bukan untuk masa panjang. Jadi kalau anda nak guna mungkin dalam masa setahun tu, bagi saya boleh lagi lah, agak relevan. Tapi kalau anda nak guna dalam masa 2-3 tahun tu, dia mungkin agak kurang tahan lasak. Dan benda kedua yang anda perlu tahu tentang peranti di bawah RM300 ialah dia tak boleh jalankan aplikasi yang terlalu berat. Contoh aplikasi yang berat ialah game, iaitu game PUBG Mobile, Mobile Legend. Mungkin dia boleh main walaupun grafik rendah, tetapi dia punya prestasi tu tak sekagum untuk harga di atas RM300. Selain daripada tu, aplikasi media sosial yang bukan jenis live macam Facebook ataupun Instagram. Untuk Facebook ni memang setiap bulan dia akan ada update yang baru, update yang baru, dan dia akan menjadi aplikasi tu makin berat. So kalau anda beli dengan peranti di bawah harga RM300 ni, anda boleh guna, tetapi saya sarankan guna Facebook Lite sahaja. Untuk Instagram dia smooth, cumanya dia punya quality camera tu macam biasa-biasa je. Jadi kalau anda nak post kat Instagram tu macam tak relevan sikit lah kan. Tapi kalau anda nak guna macam aplikasi yang ringan-ringan kan, nak main game ringan macam game Candy Crush ke, guna Facebook Lite ke, Twitter ke, saya rasa tak ada masalah pun. Dan untuk aplikasi macam WhatsApp ataupun Telegram, anda tak boleh masuk grup yang banyak lah. Bila anda masuk grup yang banyak, akan automatic phone anda hang. Tetapi kalau anda mencari sebuah peranti yang macam boleh gunakan WhatsApp untuk high intense, kemudian untuk grafik yang tinggi macam gaming PUBG ke, saya sarankan anda guna ataupun cari second hand set. Antara peranti yang popular sekitar harga RM300 yang pernah dicuba oleh Mobile Jaya dan juga Izami Gadget, iaitu Sony Xperia XZ1. Peranti ni sebenarnya peranti flagship, tapi disebabkan dia dah lama, jadi dia punya harga tu pun dah turun. Dan harga dia murah disebabkan dia ialah second hand ataupun refurbished. Jadi anda bolehlah main game berat berat ke, guna WhatsApp yang intense ke, nak VC ke, memang cun peranti macam ni. Cuma peranti yang lama ni anda perlu tahu 3 benda yang penting, iaitu dia punya security update, adakah dia masih ada ataupun tidak. Yang kedua ialah dia punya design tu memang nampak macam agak lama lah, agak klasik, tapi kita perlukan prestasi bukan design, betul tak? Dan yang ketiga, sebabkan anda beli second hand set, memang anda akan dapat benda yang agak ada calar-calar sikit kan. So benda tu memang anda perlu accept lah. So untuk second hand set ataupun refurbished ni, anda boleh tengok pelbagai jenis peranti yang ada, terutamanya flagship yang 2-3 tahun lepas lah. Contohnya macam Samsung Galaxy S5, harga dia memang agak murah, RM200 hingga RM300 macam tu. Kalau anda seorang penjual, apa kata anda komen sikit kat bahagian bawah, dekat mana nak beli ni, saya nak tahu juga. Dan kalau anda seorang pembeli, pastikan anda tengok dia ialah trusted seller baru beli. So untuk mencari seller yang bagus ni, dia mungkin ada page Facebook ataupun page dekat Instagram, ataupun anda beli COD terus dengan dia, lagi mudah. So kita mula kategori pertama kita dengan peranti daripada Wiko, iaitu Wiko Tommy 3 Plus. Wiko Tommy 3 Plus hadir dengan 2GB RAM, 16GB memori. Peranti ini menggunakan chipset pada MediaTek, iaitu MediaTek MT6739. Peranti ini juga mempunyai bateri sebesar 2900mAh yang boleh dibawa keluar. Saya tak pernah mencuba lagi peranti daripada Wiko. Kalau anda pernah mencuba, apa kata anda komen kat bahagian bawah. Seterusnya kita ada peranti daripada Nevos, iaitu Nevos C7S. Nevos C7S dijual dengan harga RM269. Peranti ini dikuasakan dengan chipset pada Unisoc, iaitu XC9863A. Prestasi untuk peranti ini saya tak berapa pasti, tetapi kalau anda pernah cuba, apa kata anda komen juga di bahagian bawah. Seterusnya kita ada kategori di bawah harga RM200. Untuk RM200 ini anda boleh dapatkan sebuah peranti dengan 1GB RAM, 16GB memori. Peranti pertama yang saya boleh rekomen untuk anda ialah Wiko Sunny 4. Wiko Sunny 4 dijual dengan harga RM169 dengan 1GB RAM, 16GB memori. Peranti ini menjalankan Android Go yang
mana bagi saya dia agak smooth untuk peranti kelas permulaan. Seterusnya kita ada Vico Jerry 3. Vico Jerry 3 hadir dengan Android Go juga dan juga ditawarkan dengan harga RM189. Peranti ini hadir dengan 1GB RAM 16GB memori. Kemudian kita kembali pula dengan jenama Neforce, iaitu Neforce C5 Plus. Neforce C5 Plus dijual dengan harga RM179. Ini merupakan peranti termurah di bawah harga RM200. Neforce C5 Plus dilengkapi dengan 1GB RAM 16GB memori. Dan yang terakhir kita ada Neforce A5. Neforce A5 dijual dengan harga RM169 dan hadir dengan 1GB RAM 16GB memori. Sejujurnya saya tak pernah mencuba peranti semurah ini, tapi kalau anda pernah mencuba, apa kata anda nyatakan di bahagian komen di bawah. So kebanyakannya peranti memang saya tak pernah cubalah daripada Neforce dan juga Vico yang paling relevan. Kalau anda tengok pada 2 tahun lepas, memang ada jenama yang besar cuba untuk menembusi di bawah harga RM300. Contohnya macam Xiaomi Redmi Go ataupun Honor 7S. Tetapi tahun ni nampak gayanya semuanya hilang. Kemanakah mereka? Sebab kita pun macam kadang-kadang tak ada bajet yang tinggi, nak juga peranti yang boleh dikatakan murah. So sekali lagi saya nak take note bahawa peranti ni memang boleh dikatakan untuk call dan juga mesej saja, untuk media sosial boleh, tapi bukan untuk aplikasi yang berat. So apa pendapat anda? Mungkin anda ada pendapat yang lain. Kalau ada-ada tu share lah sama kan. Nak tahu juga yang mana lagi berbaloi di bawah harga RM300. So kalau anda berminat dengan peranti bawah RM1000, RM700 dan juga RM500, anda boleh chat di channel saya. Dan jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.